Ada sekali satu sekolah, budak Cina kat belakang, duduk direct belakang, dia main. So orang Cina tu kuat main, jangkitan tiga perempuan. Dia main, cikgu cuik dia, dia beling cikgu tu balik. Memang budak garang kat lah, perempuan Cina. Saya pergi kat belakang tu kakak, saya tanya dia, adik tinggal dengan siapa? Dia pandang saya. Ha? Dia tanya saya, awak tinggal dengan siapa? Mak ayah? Tak, tinggal dengan siapa? Nenek. Oh. Mak ayah kat mana? Saya tanya dia. Mak ayah kat mana? Mak saya, ayah saya ada balik ustaz. Bila last jumpa ayah? 3 bulan lepas. Oh. Mak mana? Mak saya tak tahu mana ustaz. Kenapa? Awak tak pernah jumpa dia? Lebih kecil saya tak pernah jumpa. Dia pergi mana? Entah, nenek saya pun tak tahu dia hilang mana. Adik, awak pernah tengok gambar mak awak? Pernah ustaz. Awak nak jumpa dia? Ih, tak nak lah. Dia cakap saya. Dia tengah marah lagi. Muka dia merah. Ih, tak nak lah. Saya benci dia. Dia cakap, abang, saya benci dia. Awak benci mak awak? Awak tak sayang dia? Tak lah. Saya benci mak saya. Saya benci mak saya. Awak benci mak awak? Saya benci mak saya. Mesti dia, awak benci betul kat dia kan? Dia tak tengok awak pada kecil. Saya pun memang sengaja layan dia lagi. Mak awak memang tak guna, tak tengok-tengok awak pada kecil. Semua sekali macam ni. Awak mesti benci mak awak. Ustaz, saya benci mak saya. Adik, ustaz nak tolong doa untuk awak. Dan kalau Tuhan tanya awak sekarang, apa awak nak dalam hidup ni? Apa sebenarnya awak nak? Dia diam. Awak nak jumpa mak awak tak? Dia terus pandang saya. Dia anggut sikit. Awak jumpa mak awak? Ustaz, saya nak jumpa mak saya. Awak sebenarnya nak jumpa mak awak kan? Ustaz, saya nak jumpa mak saya. Awak cakap awak benci dia? Saya benci dia. Saya benci dia ustaz. Tak, awak rindu mak awak. Dia budak Cina tu nangis awak. Dia kata apa? Saya rindu mak saya ustaz. Saya rindu mak saya. Dia nangis. Saya pergi sekolah budak jahat. Budak paling jahat saya panggil depan. Saya ringkaskan, dia tolak saya. Saya cerita pasal anak-anak. Tiba dia sedih sikit. Lepas tu kan saya lari masuk balik. Dia kata, ayah saya pukul kau selalu ustaz. Dia pijak saya pada kecil. Sekarang dia pukul lagi. Tak ustaz, sekarang saya pijak dia pula. Saya pijak dia. Abang, budak sekolah budak jahat. Saya selalu dengar budak tu kata, saya pijak kepala bapak saya. Wah, saya pandang dia. Sebab saya ingat bapak saya je, belasah saya. Bapak saya tak berani sampai sekarang. Belasah bapak saya, memang bapak saya kuat juga. Saya terbayang juga. Saya tanya, bapak kau umur berapa? Mungkin dah tua kat sana, teruk dia belasah. Ayah saya umur berapa? Muda lagi ayah dia tu. Maksudnya taklah tua sangat. 40 berapa? 50? Baru 50 bang. Oh, ayah lumpuh ke? Tak sihat. Saya pun fikir macam mana bapak dia boleh pukul bapak dia kan. Lepas tu saya balik naik kereta bang. Dia kejar pintu kereta saya. Dia masuk kereta. Dia kata apa? Ustaz, saya benci ayah saya. Tak dek, kau rindu ayah kau. Ustaz, saya rindu ayah saya. Saya rindu ayah saya.